Polis sedang memburu dua suspek yang menyamun dua sahabat di kedai Dobi 24 jam di Jalan Arah Bandar Seri Damansara Jumaat lalu. Dalam kejadian kira-kira 12 tengah malam itu, wanita berusia 33 tahun dan rakannya didatangi dua lelaki yang bertindak mengacukan sebatang kayu sebelum merampas beg milik mereka. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya ACP Muhammad Zani Jidin berkata suspek turut melarikan kereta Prado Myvi berwarna kuning milik seorang daripada mangsa yang diletakkan di hadapan kedai berkenaan. Mangsa kehilangan 6 telefon bimbit, kunci kenderaan, kunci rumah, kereta dan wang tunai RM200. Kes di CSM ke Seksyen 395 Palang 397 Kanun Keseksaan. Rakaman kamera litar tertutup yang tular di media sosial memaparkan detik kedua-dua wanita itu disamun oleh suspek.